seterusnya kita nak share sikit tentang Hari Raya. Ada yang kita rayakan sebulan. So, baru-baru ini Yaya ditugaskan untuk pergi beraya. Seronok. Wow. Pergi kerja tapi sambil beraya tau. Ah. Okey, Yaya pergi beraya di Dark Cosmetics punya open house. Okay. Lepas tu, cuba teka siapa yang datang. Of course lah owner dia ada, Bibi Yusof. Of course. And dia punya guest. Guest dia, biasalah orang... Orang yang cantik, fashion model semua kan. Mesti datang event rumah-rumah terbuka macam tu. Sebab tu, saya tak pernah dapat invitation tu. Ini bukan cara-cara orang ya. Datuk Siti Nurhaliza datang open house. Saya macam, wow! Kalau Toti datang rumah open house tu... Maksudnya, anda telah berjaya dalam kehidupan. Woi, itu dia punya ni. Stage. Okey, jom kita tengok BT ni. Vivi, ya, nak cakap lah satu benda. I know every year you throw like really awesome open house. Tapi this year yang nampak Datuk Siti datang macam wow. I'm such a fan of Datuk Siti, so dia datang macam wow. So thank you lah so much Datuk Siti for coming. She's a very nice lady. Walaupun you nampak dia macam so big kan, but she's such a humble person. So macam salute lah Datuk Siti. Yeah. Alright, so Vivi, hari ni mungkin keistimewaan majlis Hari Raya Dark Cosmetics. Apa yang Vivi boleh sharekan? Oh, so memang every year kita akan buat open house. So, tahun ni kita buat lagi besar and invite ramai orang. Kerana banyak customers yang komplain dia orang tak dapat datang kan. So sorry. Nanti Vivi akan buat yang besar. Yeah. Everyone can come insyaAllah. But for now, Alhamdulillah today, I tengok macam ramai orang. And kita ada games, ada kids corner, ada live band and banyak makanan. Ada chat time, ada inside scoop. So thank you lah. I hope you guys are enjoying. Vivi, saya tengokkan kali ni di sini ramai sangat memang ada dengan last year. So this year you focus more on your customers juga ke? Yeah, no, I think that, it's a mix of customers and our partners, our friends, some celebrities also, rakan-rakan business. So lagi ramai lah. But I think people are happier sebab kita orang buat besar sikit lagi, so boleh ramai orang datang. So yeah. Okay, Yaya pun tak nak take your time sangat. Sekolah beratur panjang belakang kamera ni, non-stop. Kita tahu Vivi pun tak banyak masa dengan H-Live, but thank you so much. And mungkin kalau Vivi ada sedikit pesanan kepada semua penonton H-Live untuk keep support Dark Cosmetics, Dark Fashion Valley and also kepada semua penonton and kepada semua yang datang hari ini for coming. Vivi nak ucapkan selamat Hari Raya. Raya sebulan, so boleh ucap lagi. Selamat Hari Raya. Maaf saya batin dari Vivi, sekeluarga dengan people at Fashion Valley and Dark. Thank you so much for your support. Dah 9 tahun berjuang dalam bidang ni, so thank you. Without you guys, I'm nothing. So thank you.